Penangguhan kenaikan tambang teksi dan bas yang diusul Kabinet kepada Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD mendapat reaksi positif daripada orang ramai. Rata-rata mereka bersetuju ia ditangguhkan kerana pelaksanaan cukai baran dan perkhidmatan GST yang turut dilakukan pada April ini. Sekurang-kurangnya, kesan pelaksanaan GST pada 1 April ini perlu dilihat terlebih dahulu sebelum tambang pengangkutan awam dinaikkan. Penangguhan tu buat sementara ni alhamdulillah lah bagi saya, kerana dia boleh kurangkan bebanan rakyat itu. Rasa elok lah tangguh sebab ramai orang susah lagi kat Malaysia ni sebenarnya. Saya rasa kalau kalau ikutkan bagus lah. Kalau boleh ditangguhkanlah dahulu sebab pada yang okey boleh, tapi pada yang tak mampu tu kesian kan. Macam situ tak perlu naik dulu, bincang dulu. Pasal sekarang saya tengok, bila naik aje orang teksi dah tukar meter semua kan. Lepas tu kena bincang dulu. Penangguhan untuk kenaikan tambang teksi dan sebagainya lah, itu satu kebaikan lah untuk rakyat supaya lebih bersedia untuk menghadapi kenaikan harga barang yang akan berlaku lah 1 April nanti. 19 Mac lalu, SPAD mengumumkan kenaikan tambang teksi antara 20 hingga 67% dan bas ekspres dengan 22.6%.